Okay, hi guys. So sekarang kita nak tanam rumput kucing ataupun pet grass. Boleh dapatkan, boleh beli dekat Shopee. Cari aja rumput kucing, okey? Sekarang kita perlu rendam benih selama 8 hingga 10 jam. So sekarang ni pukul berapa? Dalam pukul 9 lebih dah. So nanti esok kita tengoklah. Kita rendam dengan secawan air. So ini bekas dan secawan air. Kita tuang semua dalam. Tuang semua kat dalam. Okey. Lepas tu kita tuangkan air. Kita rendam semalaman saja, okey? Esok kita bilas balik dengan air, bersihkan sebelum kita nak tanam. Okey, dan kita tunggu selepas 8 hingga 10 jam.